Nangkanya Tun Pahensri Dr. Wan Junaidi terima penuhi bahasa Hari Diabetes Malaysia Pampang Sarawak. Penuhi bahasanya dulu ke Chairman SIDA Dr. William Woon atik ngelalu ke Tun Pahensri Dr. Wan Junaidi nyadi patron gerempo ukai di kuasa perintahnya. It's a tradition that the TYT of Sarawak is the patron of Diabetes Malaysia, Cabangan Negeri Sarawak. We are all from Diabetes Malaysia, Cabangan Negeri Sarawak, and so we've come here to personally invite him to be our patron. Dr. Woon megamada Tun Pahensri Dr. Wan Junaidi nerima mana perkaranya lalu dekat berengkah bercalai ke pengawak sepudah nerima penuduknya.